Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda bersama saya, Miza Yusni Muhammad dalam rancangan platform. Bila uh, saudara semalam ketua pengarah Jabatan Penerbangan Awam DCA iaitu Dato' Azharuddin Abdul Rahman telah mengumumkan bahawa kerajaan mestiharkan 239 penumpang dan anak kapal MH370 dianggap telah meninggal dunia selepas 327 hari pencarian tidak menemui sebarang petunjuk. Semuanya dan banyak lagi selepas ini. Ketua Pengarah Jabatan Penerbangan Awam DCA perlu melakukan pengumuman penting semalam berdasarkan peraturan oleh Pertubuhan Penerbangan Awam Antarabangsa ICAO iaitu pasukan teknikal yang perlu membuat pengumuman tersebut. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai mengulas kekeliruan di media sosial yang mempertikaikan kenapa Menteri atau Perdana Menteri tidak mengumumkan keputusan itu. Datuk Seri Liao berkata ia bukan keputusan mana-mana kerajaan sebaliknya pengumuman tersebut mengikut piawaian antarabangsa. Datuk Azharuddin Abdul Rahman selaku pengurusi pasukan petugas teknikal peringkat tinggi HL TTF MH370 bertanggungjawab untuk menyediakan laporan dan mengumumkan apa-apa tentang misi pencarian tersebut. Tadi tu sendiri perlu membuat uh, laporan tersebut, yeah. karena uh, ini adalah dari segi teknikal, ini bukan dari segi keputusan kerajaan mana-mana. Datuk Azharuddin juga akan meluarkan satu kenyataan sementara yang mengandungi butiran tentang kemajuan penyiasatan keselamatan yang dijangka dikeluarkan pada atau dalam tempoh ulang tahun kemalangan itu. Pengumuman itu tidak langsung memberi kesan kepada operasi mencari. Beliau menjelaskannya ketika dihubungi RTM dalam segmen Selamat Pagi Malaysia. China akan terus bekerjasama rapat dengan kerajaan Malaysia dan Australia dalam pencarian dan siasatan terhadap insiden MH370 serta menawarkan semua perkhidmatan yang perlu kepada keluarga penumpang untuk melindungi hak dan kepentingan mereka. Juru cakap Kementerian Luar China, Huan Yunjin berkata selepas insiden itu Malaysia telah menggerakkan usaha penting dalam mencari pesawat, menjalankan siasatan dan menyampaikan rasa simpati kepada keluarga penumpang. Melalui akaun Weibo rasmi Kementerian Luar China, Hua berkata Australia dan kebanyakan negara lain serta pertubuhan antarabangsa juga memberi sokongan dalam bantuan signifikan kepada usaha mencari pesawat dan operasi lain. Beliau berkata kerajaan China merakamkan kesedihan mendalam atas kesengsaraan penumpang pesawat malang penerbangan MH370 selepas pengumuman dibuat Jabatan Penerbangan Awam Malaysia DCA. Hua berkata China juga merakamkan simpati yang mendalam dan takziah yang tulus ikhlas kepada keluarga mereka. Presiden China Xi Jinping dan Perdana Menteri Li Keqiang dan pemimpin lain telah beberapa kali memberi arahan penting untuk memastikan bahawa setiap usaha yang mungkin dijalankan untuk menjejaki pesawat itu. Begitu juga kerajaan Australia kekal komited dalam usaha mencari penerbangan MH370 yang hilang. Pusat Penyelarasan Agensi Bersama JACC dalam satu kenyataan berkata ia juga memberi jaminan negara itu akan terus bekerjasama dengan kerajaan Malaysia dan China. Ia demi untuk keluarga penumpang dan anak kapal pesawat itu dan mereka yang menggunakan perkhidmatan penerbangan. Keluarga salah seorang penumpang pesawat MH370 Ji Jin Han, 42 tahun di Jitra Kedah masih mengharapkan keajaiban berlaku walaupun Jabatan Penerbangan Awam DCA mengumumkan pesawat berkenaan ditimpa kemalangan. Menurut sepupu Jan, Ibu Ji masih mengharapkan anaknya itu masih hidup dan sambutan Tahun Baru Cina tahun ini tidak bermakna lagi bagi mereka sekeluarga. Jian berkata kali terakhir beliau bertemu sepupunya itu ialah pada tahun baru Cina lepas. Rumah nak hati baru tahu a few hours before saja. Tunggulah. Dia tunggu dengan penuh harapan. Maybe the good news. Hoping for that lah. But on the other side, aku is a bad news. So she can't take it. Jelas Jian, perayaan Tahun Baru Cina kali ini menjadi hambar bagi keluarga Ji dengan ketiadaan anak keduanya itu. Menyifatkan Ji seorang anak yang baik dan bertanggungjawab, Jian berkata perayaan Tahun Baru Cina termasuk pesta Tanglung turut meriah dengan kehadiran Ji. Oh, dia balik, dia beli all kinds of cookies, dia beli minuman semua, dia bawa bateri beli baju for the whole family. Sekarang dia sedih ah. sangat Sehari sebelum hari raya Makan besar kan oh, ya. Dia yang bawa Mata dia tak pasar Macam-macam oh, oh. Dia, ya. dia, He love her His mother's cooking Kalau dia, dia, dia balik Dia akan masak makanan Yang dia kemar Beliau ditemui wartawan Di Taman Rasa Sayang Di Jitra Ibu Ji yang enggan ditemu ramah Kelihatan menangis Apabila melihat gambar anaknya itu Dipaparkan di televisyen Ketika menunggu sidang media semalam Ji seorang duda mempunyai dua anak berusia 12 dan 14 tahun. Ji bekerja sebagai pengatur cara komputer dan memiliki syarikat sendiri di Seremban. Jaki menjelaskan solat jenazah gaib tidak perlu dilaksanakan kepada penumpang dan anak kapal MH370. Sebaliknya, semua umat Islam diminta supaya mengadakan bacaan tahlil dan doa kepada semua yang terlibat. Ketua Pengarah Jakim Datuk Osman Mustafa berkata itu antara yang sudah diputuskan oleh Muzakarah Khas Zaitan Kuasa Fatwa Kebangsaan pada 25 Mac 2014. Tambah beliau semua hal yang berkaitan berasaskan pengagihan harta pusaka Pembubaran status perkahwinan mangsa atau hukum-hukum lain yang bersangkutan daripada tragedi itu hendaklah dirujuk kepada pihak berkuasa. Susulan pengumuman semalam juga semua masjid di bawah kelolaan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi mengadakan majlis tahlil khas bagi penumpang dan anak kapal MH370 di Ibu Negara Tahlil Khas di Ketua Imam Masjid Negara Tan Sri Datuk Syekh Ismail Muhammad diadakan sejurus selesai solat. Hari sama pada majlis ini Seri Paduka Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim dan Menteri Datuk Seri Najib Razak selain Masjid Negara Masjid Majlis di bawah seliaan JAKIM iaitu Masjid Putra dan Masjid Tuan Mizan Zainal Abidin di Putrajaya turut menganjurkan majlis sama. Sementara itu Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyertai majlis tahlil di Surau Al-Rahman di Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC. Dalam pada itu, status perkahwinan bagi mangsa pesawat MH370 yang beragama Islam tidak terbubar. Walaupun kerajaan mengistiharkan semua penumpang pesawat itu terkorban, Presiden Persatuan Peguam Syarii Malaysia Musa Awang memaklumkan untuk menentukan status sesuatu perkahwinan terbubar, perintah Anggapan perkahwinan atau perintah pembubaran perkahwinan perlu dibuat oleh mahkamah. Tambahnya hanya mahkamah boleh perintah anggapan mati bagaimanapun pasangan mangsa berhasrat untuk memutamatkan status perkahwinannya mereka maka individu berkenaan boleh memohon penceraian secara fasa atau alasan suami telah raib lebih setahun atau mereka boleh memohon mendapatkan perintah anggapan kematian daripada mahkamah. Musa menjelaskan menurut Seksyen 18 Akta Pendaftaran Kelahiran dan Kematian 1957 Akta 299 adalah dinyatakan dengan jelas bahawa setiap kematian di negara hendaklah dengan syaratnya mayatnya dicumpai dalam kes mayat tidak dijumpai atau individu yang diklasifikasikan sebagai telah dianggap mati, maka perintah anggapan kematian perlu diperolehi daripada pihak mahkamah. Bagi kes anggapan kematian, Jabatan Pendaftaran Negara JPN tidak akan mendaftarkan atau mengeluarkan sijil kematian. Sebaliknya, hanya akan mengemas kini maklumat individu yang telah dianggap mati oleh Mahkamah Tinggi dalam sistem jabatan Baiklah, seperti yang sedia maklum semalam telah diadakan sidang media dan bersama kami di studio untuk mengulas mengenai sidang media yang telah diadakan semalam ialah Prof. Mada Salahuddin Muhammad iaitu pakar siasatan nahas udara. Assalamualaikum Prof Waalaikumsalam, terima, terima kasih terima kasih TV Satu Ya, terima kasih kerana sudi bersama kami. Baiklah, um, uh, Prof, ya, semalam Ketua Pengarah Jabatan Penerbangan Awam mengumumkan pesawat itu adalah nahas dan semua penumpang diisytiharkan terkorban. Tapi operasi SAR diteruskan dan um, dinyatakan juga dibuat menurut piawaian lampiran 12 dan 13 konvensyen penerbangan awam antarabangsa yang biasanya dikenali sebagai konvensyen Chicago. Mungkin Prof boleh jelaskan sedikit um, mengenai piawaian ataupun konvensyen ini. Okay, terima kasih. Uh, bersama-sama saya sini saya ada konvensyen uh, convention uh, uh, Chicago itu iaitu ICAO Annex 13. Uh, inilah yang uh, buku rujukan yang digunakan dalam membuat uh, penyiasatan pesawat udara. Jadi dalam uh, buku ini uh, bab satu iaitu chapter one, definition, dia ada menyerangkan apa yang dimaksudkan uh, kemalangan. Mhm. Ah uh, satunya yang kita fahamlah kemalangan itu melibatkan kematian pada uh, penumpang dan atau, ataupun anak kapal ataupun mereka yang uh, terlibat. Yang kedua, yang uh, takrifan kemalangan itu adalah uh, <coughs> satu perkara yang menyebabkan kerosakan pada pesawat. Ah, <coughs> uh, pada struktur utamalah. Dan yang ketiga, iaitu bahagian C dia sebut situ ialah pesawat hilang. Ataupun pesawat itu tak boleh dijumpai. Maksudnya kita dah cuba cari tak jumpa juga. Jadi, uh, di situ dijelaskan bahawa uh, kita boleh menggarapkan tanda perkara C tadi yang ketiga tadi jelas di bawah menurut IKO Annex 13 bahawa pesawat MH370 itu setelah sekian lama kita mencari hampir 11 bulan kita mencarinya dan masih lagi tidak menjumpai kita boleh mengklasifikasikannya sebagai kemalangan atau accidentlah seperti mana yang tercatat dalam IKO. gitu juga dalam Annex 13 ada nota nombor 2 dia mengatakan apa yang masuk pesawat hilang itulah pesawat yang kita cari tak jumpa-jumpa Ha, jadi, dah jelas di situ lah iaitu apa yang telah dimaklumkan adalah mengikut standar dan piawaian peringkat penerbangan awam antarabangsa. Jadi, semuanya sudah termaktub. Ya. Yes, eh, yeah. Jadi, um, ada juga um, timbul kekeliruan di uh, orang ramai di luar sana dan juga di media sosial menyatakan mengapa Ketua Pengarah Jabatan Penerbangan Awam ia mengadakan sidang media dan bukannya Menteri-Menteri yang berkaitan. Okay. Uh, bagi menjawab soalan itu kita kena lihat balik akta 3 iaitu akta penubuhan awam 1969. Mm -hmm. Jadi dalam perkara 2B telah menyebut di situ bahawa Ketua Pengarah uh, penubuhan awam adalah antara fungsi dan tugasnya adalah mewakili kerajaan mm -hmm. berkenaan dengan perkara-perkara penubuhan awam dan untuk membuat segala perkara yang perlu bagi maksud ini. Jadi akta Malaysia Memang dah mengatakan bahawa uh, ketua pengarah penerbangan awam adalah orang yang bertanggungjawab. Mm -hmm. ha, jadi kita tak perlu inilah apa kita nak ragu lagilah. Mm -hmm. Ini dah hantar kerajaan Malaysia. Jadi kita kena timalah. Mm -hmm. Mungkin ramai ya. di luar sana tidak uh, tidak mengetahui mengenai perkara yeah, ini. Ya saya, pas, saya pastilah kerana uh, mereka yang bukan bidang penerbangan dia tidak akan mengetahui hal uh, ini. Mm -hmm. Jadi um, apa yang boleh dilakukan selepas uh, pengumuman ini uh, dibuat oleh sama ada pihak syarikat uh, penerbangan ataupun uh, waris itu sendiri selepas pengumuman di, telah diadakan semalam itu. Okay, uh, setelah pengumuman uh, diadakan uh, secara apa, umumnya kita dah mengetahui bahawa kita, atau kita boleh anggapkan bahawa hmm. uh, telah berlaku kematian. Lah. Jadi proses-proses uh, uh, tuntutan insurans bolehlah dilakukan. Uh, untuk pada waris supaya perkara ini boleh diselesaikanlah. Uh mhm. -huh. Walau bagaimanapun dari segi uh, penyiasatan, kita, uh, Malaysia Kajian Malaysia masih lagi menjalankan penyiasatan dan itu tidak jadi masalah. Karena mengikut lagi sekali dalam buku ini, uh -huh. dia mengatakan bahawa jika kita mempunyai bukti-bukti nanti uh, mengenai kemalangan itu, kita boleh buka balik siasatan. Uh, jadi Okey, okay, teruskan. Jadi sebenarnya tak ada masalah. Uh, kita, yang apa yang dilakukan itu adalah memang menurut kaedah atau cara kerja yang betul. Jadi tadi Prof ada menyebut sendiri, akan dibuka balik siasatan. Apa maksudnya di situ? Jika kita ada bukti-bukti baru, katakanlah selepas 5 tahun, 10 tahun, kita terjumpa serpihan pesawat itu ataupun terjumpa pesawat itu, kita boleh buka balik dan siasatan akan dibuat semula. Punca. Sebab sekarang ini kita tak tahu. Uh, apakah punca dia? Jadi kalau kita tak tahu kita boleh gunakan apa yang termaktub tadi, kita menganggapkan bahawa pesawat itu hilang dan hilang boleh dianggap sebagai satu kemalangan. Dan dengan itu kita anggapkan bahawa pesawat ini uh, kemalangan dia adalah adalah disebabkan kehilangan saja. Okey. Jadi untuk membuka uh, balik kertas siasatan itu, adakah dia termaktub dalam undang-undang mengatakan tempoh ataupun tempoh jangka masa yang dibenarkan untuk membuka balik kertas siasatan itu. Tidak ada. Kalau kita lihat perkara nombor lima uh -huh. dalam Annex uh, NX13 ini, 5.13, 13. Kalau saya, dia mengatakan bahawa uh, kita, apabila kita dah menjumpai maklumat maklumat baru yang boleh uh, mem, mempengaruhi siasatan kita, uh, bukannya apa cerita-cerita dongenglah uh -huh. ini mana benda bahan bukti yang boleh mengubah uh, ni. Siasatan, kita boleh buka semula siasatan. Dan sebenarnya perkara ini memang banyak dah berlaku. Beberapa masa dulu ada beberapa pesawat Boeing 737 mengalami banyak masalah. Tiba-tiba pesawat itu berguling dan terhempas. Jadi siasatan telah dibuat, beberapa siasatan. Tetapi masih tidak dapat jumpa. Akhirnya satu kes iaitu sebuah pesawat mengalami perkara yang sama mm -hmm. tetapi juruterbang bernasib baik dapat apa mengawal pesawat dan mendarat dan ditapati bahawa puncanya adalah sebabkan adalah kerosakan teknikal yang jarang-jarang berlaku. Jadi siasatan bagi pesawat-pesawat yang kemalangan sebelum itu telah dibetulkan. Mm -hmm. Puncanya bukanlah lagi disebabkan oleh kesalahan juruterbang dan sebagainya tetapi adalah masalah teknikal dan masalah teknikal ini hanya diketahui setelah dibuat berbagai-bagai uh, apa research mm -hmm. research dari, oleh pihak uh, dalam kes ini kalau tak salah saya oleh pihak uh, universiti di, di Amerika. Mm -hmm. uh, Jadi tidak mustahil. Petarik. Tidak mustahil. Benda ini memang ada berlaku. Mm -hmm. Baik, um, seperti yang um, umum maklum dan juga mungkin Prof sendiri sudah mengetahui bahawa uh, kotak hitam, kata apa, kunci segala-galanya MH, uh, kotak hitam MH370 tidak dijumpai sehingga ke hari ini. Jadi adakah uh, itu boleh menyukarkan uh, sasatan untuk merungkai uh, perkara yang sebenarnya terjadi? Sebab boleh dikatakan kotak hitam itu sebenarnya kunci segala-galanya untuk mengetahui apa yang berlaku. Uh, di sini saya ingin buat pembentulan. Uh, lah. uh, ramai beranggapan bahawa tanpa kotak hitam kita tidak dapat uh, maklumat atau tidak dapat menyelesaikan sesuatu, uh, mencari punca kemalangan pesawat daya. sebenarnya tidak banyak lagi kaedah-kaedah lain yang boleh kita gunakan, gunakan tetapi kotak hitam itu banyak membantu kita dalam penyiasatan. dalam dan kes MH30 ini bukan saja kotak hitam kita tak jumpa tapi ah apa serpihan atau puing-puing pesawat itu kita tak tidak jumpa. Itu juga akan menyukarkan lagi kita punya lah. Ah walaumalah pun apa yang boleh dibuat ialah kita berdasarkan proses of elimination iaitu kita apa meng gugurkan perkara-perkara uh, yang mungkin berlaku. Jadi dalam penyiasatan kita akan senaraikan mm -hmm. mungkin tak ini gini bunian perkara. Uh, so sebagai contoh katalah mm -hmm. dalam kes HMS 370 ni kita andaian kita ialah cuaca. Uh, so cuaca boleh menyebabkan kemalangan. Jadi kita siasat balik daripada mm -hmm. meteorologi penyelamat laporan, tidak dalam kes HMS 370 cuaca bukan uh, satu faktor. Jadi mm -hmm. kita boleh gugurkan uh, faktor itulah. Uh, mungkin ada banyak lagi faktor-faktor yang kita kena kena apa, uh, consider ataupun uh, kena ambil kira lah. Uh, cumanya dengan tiadanya serpihan, dengan tiadanya kotak hitam, uh, banyak faktor ini tidak boleh digugurkan lagi lah. Kita kena senarai. Uh, antaranya uh, sama ada berlaku apa uh, hijacking ataupun apa uh, hijacking uh, rampasan. rampasan. pesawat. Uh -huh. Yang itu uh, pihak uh, polis akan buat persiasatan. Sama ada ianya punca atau tidak. Dan jika siasatan tak mendapati tidak, ia ini boleh digugurkan. Hmm. Ha, jadi sebenarnya masih banyak lagi. Itu sebab paling mudah dan jalan dia ialah kita mengatakan hilang sebab kita tak ada tak ada ni. Tak ada bukti lagi. Kalau tak ada bukti nanti banyak sangat spekulasi. Yang ini yang ini yang ini jadi dan kita cerita, cerita spekulasi tanpa fakta adalah cerita-cerita uh, lah. cerita-cerita yang buat oh, apa, uh, sedap didengarlah. Hmm. Ha. Ya uh, hampir uh... Tahun kita lihat terlampau uh, banyak spekulasi yang di, di, disebarkan, terutama sekali di laman sosial yang uh, pastinya uh, mengguris uh, perasaan uh, waris uh, penumpang itu sendiri. Jadi dari segi uh, teknikal dan sebagai uh, pakar sendiri, jadi apa nasihat uh, Prof kepada mereka ini? Uh, bagi keluarga yang uh, mangsa, saya penumpang uh, sedihlah apa yang dah berlaku kepada mereka, tapi kehidupan perlu diteruskan dan insya-Allah satu masa lagi nanti kita akan dapat tahu punca sebenarnya uh -huh. kemalangan ni bagi yang lain ni kalau boleh janganlah kita membuat cerita-cerita yang spekulasi kerana ianya akan menyinggung perasaan waris-waris mangsalah uh -huh. jadi sebab spekulasi ni memang seronok tetapi ianya hanyalah cerita lah padannya habis kat situ sajalah. Kita boleh katakan nasi tambah eh. Ah ha, nasi tambah. Jadi benda-benda yang uh, tak ada pun dia ada-adakan. Mm -hmm. Jadi kita uh, dari segi penyiasatan, kita berdasarkan pada fakta. Uh, selagi tak ada bukti, tak ada fakta, kita tak boleh mengatakanlah yang ini punca dia. Baik, seperti yang dimaklumkan juga operasi SAR masih diteruskan dan operasi pencarian kini baru meliputi kawasan seluas 18,600 km persegi. Sedangkan kawasan pencarian sepenuhnya adalah 60,000 km persegi. Jadi bagaimana pandangan Prof dengan usaha pencarian ini walaupun telah diumumkan mengenai nasib lompang? Okay, uh, kalau kita lihat kes MH370 ni uh, sangat uh, special lah, kes ni. Mm -hmm. uh, sebab apabila dia telah uh, dikata berakhir di, di Lautan Hindi itu, mm -hmm. uh, biasanya apa yang kita akan cari atau itu kita punya kotak hitam yang akan mengeluarkan ping. Mm -hmm. uh, begitu juga dengan, dengan ELT, satu alatan yang akan mengeluarkan uh, isyarat juga yang mengatakan pesawat telah terhempas dan dengan menggunakan isyarat ini kita boleh dapat tahu lokasi. Puas kita mencarinya selama 30 hari sehingga habis uh, kuasa bateri itu pun mm -hmm. kita tak jumpa dia. Okay. Jadi uh, memang susah untuk mencari uh, pesawat ini. Dan uh, jika kita bandingkan, uh, mungkin ada setengah-setengah uh, orang yang suka bandingkan. Oh, senangnya dia cari eh, eh, uh, QZ mm -hmm. 8501. Kenapa susah uh, sangat kenapa nak cari? Mm -hmm. Kenapa QZ timbul? Kenapa mm -hmm. yang MH tak timbul? Kalau so, kita lihat kawasan yang berlakunya QZ itu agak hmm. kecil kawasan dia. Hmm. Dan yang kedua, lautan dalam dia baru 300 kaki saja. Okay. Uh, saya terpaksa mencelah dengan Prof. Mungkin Prof lepas ni boleh memberi uh, mungkin butiran yang agak detail. Kerana uh, saudara sebentar lagi akan diadakan taklimat khas tentang tragedi apa, South MH370, uh, pesawat MH370 di Jabatan Penerbangan Awam di Putrajaya. Dan untuk perkembangan lanjut, kita uh, akan cuba hubungi wartawan Nurliana Zulkifli. Hello, Lena. Liana. Hello Miza. Hello Liana. Ya, uh, mungkin ada uh, butiran terkini yang boleh Liana kongsikan bersama kami? Okey baik Miza, uh, saya ketika ini berada di uh, Jabatan Penerbangan Awam uh, Malaysia DCA di bilik mesyuarat A380. Dan um, untuk bersama-sama ya, mendengar taklimat teknikal ataupun uh, penjelasan terkini berkenaan perkembangan uh, misi pencarian pesawat MH370. Uh, di sini saya ingin saya uh, tekankan bahawa uh, taklimat ini adalah berkenaan dengan teknikal semata-mata dan tidak akan ada um, sebarang uh, soal jawab, sesi soal jawab. Dan uh, taklimat ini juga akan diberikan oleh um, Kapten Badri Shah dan juga Kapten Yong uh, yang akan mengumumkan uh, apa pengenalan dengan uh, perkembangan MH370. Baiklah sedikit informasi seperti kita semua tahu ya semalam. Um Uh, Ketua Pengarah DCA sendiri, Datuk Azharuddin Abdul Rahman telah uh, mengumumkan... ...dan mestiakan uh, semua penumpang dan anak kapal pesawat tersebut telah dianggap terkorban. Apapun saya pasti, bila uh, semua rakyat Malaysia inginkan kepastian dan juga maklumat... ...serta perkara-perkara um, yang uh, sah serta terperinci berkenaan misteri... ...kehilangan pesawat MH370 ini khususnya bagi waris-waris penumpang dan juga anak kapal. Baik, uh, apa yang saya perhatikan di sini rakan-rakan um, media daripada pelbagai agensi ya uh, dah tiba dan bersiap sedia dari pukul 2.30 tadi untuk uh, uh -huh. mendengar sesi taklimat yang akan diberikan dalam masa kira-kira uh, pukul 3.30 dan sebentar lagi dan um, kelah, baik Nizam untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan isi uh, taklimat yang akan diberikan tu, uh, teruskanlah kesetiaan anda bersama TV1 dan uh -huh. Nizam saya rasa sampai sini saja yang dapat saya bawakan kepada uh, Mizah dan penonton di sana. Uh, teruskan Mizah. Okay. Baiklah, terima kasih Aliana dengan perkembangan terkini. Okay. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mengarahkan pemilik akaun Twitter yang mempersenda tragedi pesawat penerbangan Malaysia MAS MH370 disiasat kerana mendakwa ia bukannya kemalangan. Dan dalam, dalam laman Twitternya, Tan Sri Khalid meminta pusat tindakan siasatan cyber polis CIRC mengesan dan membuat siasatan itu. Pemilik akaun Fazil itu dikatakan membalas kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak di laman Twitternya yang melahirkan rasa simpati kepada keluarga mangsa MHT ke-70 berikutan pengumuman khas Jabatan Penerbangan Awam semalam. Tan Sri Khalid turut memaparkan gambar di laman Twitternya identiti dan kenyataan Fazil yang membalas kenyataan Perdana Menteri itu. Penerbangan MH370 hilang daripada imbasan radar pada 8 Mac tahun lalu ketika dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Beijing membawa penum 227 penumpang dan juga 12 anak kapal. Baiklah saudara, kita terus saja bersama uh, tetamu kami di studio iaitu Prof. Madya Salahuddin uh, Muhammad. Baik, um, Prof. tadi uh, kita ada membincangkan mengenai orang ramai tertanya-tanya kenapa senang sangat nak cari QZ kenapa susah sangat nak cari uh, pesawat MH370 mungkin okay, uh, sedikit dari uh, kita lihat uh, keadaan dia uh, QZ 85 uh, 8501 uh -huh. itu jatuh pada uh, kawasan yang berhampiran dengan uh, pulau Sumatera dan juga pulau Kalimantan uh -huh. jadi dia berlaku di selat kawasan yang ramai orang lalu lalu lalang kemudian laut dia agak cetek uh -huh. 300 kaki sahaja jadi uh, kesukaran itu kurang dibandingkan dengan MH370 yang jatuh di Lautan Hindi yang tak ada apa, daratan pun uh, cukup jauh. dan Tidak ada sesiapa yang lalu kawasan itu dah nampak. Jadi memang sukarlah. Kemudian kedalaman laut itu memang cukup dalam. Uh -huh. uh, jadi memanglah sukar untuk kita mencarinya. Uh, jadi tak bolehlah dibandingkan yang uh, kes QZ itu dengan MH370 kerana dia adalah dua keadaan yang berbeza. Mm -hmm. Jadi uh, mungkin uh, Prof boleh kongsikan dengan uh, kami antara contoh kejadian uh, yang serupa yang pernah dicatatkan di seluruh dunia. Okey, sebenarnya ada, kalau di, dikaji ada mm -hmm. banyak kes-kes uh, yang pesawat yang didafti, dikategorikan sebagai hilang uh, dan tidak dijumpai. Tapi saya ambil beberapa contoh lah yang, mm -hmm. uh, yang terdekat. Contoh dia ada satu pada tahun 1983 yang ini berlaku pada sebuah pesawat persendirian mm -hmm. uh, Upali Air kalau miza uh, tahu sebab ini tu apa coklat kandos uh -huh. uh, zaman saya kecil-kecil tu -kecil uh -huh. suka makan coklat kandos jadi uh, coklat kandos ni dibuat oleh syarikat upali upali air ni uh -huh. dan pesawat ni terbang daripada subang untuk ke kolombo uh, telah hilang di selat melaka jadi uh, tak jumpa dia punya uh, apa ni serpihan dan sebagainya dan dianggap hilang uh -huh. uh, memang ada kemudian pada 1995 sebagai contoh dan satu contoh lagi pesawat merpati nusantara juga telah di, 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 di hilang kerana ia telah uh, terbang dalam cuaca yang buruk dan terusnya tidak dijumpai kerana serpihan pun tak dijumpai sehingga kini mungkin mm -hmm. pesawat itu telah mendarat atau terhempas di satu kawasan tetapi sampai sekarang kita tak boleh dapat jumpa dia itu sebabnya ICAO Annex 13 mengatakan kita kategorikan sebagai hilang mm -hmm. ha jadi dan ianya adalah satu accident ada satu kemalangan satu kemalangan ha, jadi mungkin yang paling bagus mm -hmm. sebenarnya bulan 12 pun ada lagi sebuah pesawat uh, air service kargo uh, yang membawa uh, di apa di, di negara Afrika juga telah dapat hilang uh, selepas 21 hari dicari tak jumpa jadi dikategorikan sebagai hilang walaupun selepas 21 hari ya dah dia dah cari 21 hari tak jumpa jadi cuma dalam kes kita ni pesawat komersial mm -hmm. yang besar 777 hilang ni agak kurang berlakulah jadi pesawat hilang ni biasa berlaku tapi pesawat komersial yang besar uh, hilang ni memang uh, ada, ada, ada pernah berlaku sebelumnya pun bagaimana? Uh, ada sebelum ni tapi tidaklah sebesar tujuh uh, tujuh tujuh ini. Mm -hmm. uh, jadi uh, itu yang mungkin uh, agak uh, istimewa lah dalam kes ini dibandingkan dengan kes-kes lain. Okey baiklah uh, saya sini saja waktu yang kita ada untuk perbincangan kita hari ini. Terima ya. kasih saya ucapkan kepada Profesor Madia Salihuddin Muhammad, seorang pakar siasatan uh, nahas udara. Well, uh, saudara platform khas MH370 berakhir di sini. Tragedi MH370, satu ujian untuk semua. Semoga semua pihak terutama waris penumpang dan anak kapal pesawat terus tabah menghadapi hari-hari mendatang. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia.